Saya menyeru dan mengarahkan seluruh pemuda PAS di negeri Selangor agar sama-sama kita hadir ke istimewa pilihan raya PAS negeri Selangor untuk mendengar amanat pimpinan, terutamanya Tuan Guru Presiden PAS Datuk Seri Haji Abdul Hadi Awang. InsyaAllah pada 10 hari bulan Januari bertempat di Stadium Kuala Selangor. Ayuh syabab, kita hadir sama-sama menunjukkan komitmen kita kepada Parti Islam Malaysia PAS. Takbir, Allahu Akbar. Kata di kota, janji ditunaikan, gigi usaha, jalankan kewajipan, kalah dan menang, adat berjuang, kejayaan terindah merah.